Padang rejim jam santal metrok. Parong. Lihat orangnya. Wah. Ada kocik kamu napa ya? Asal invest kamu napa ya? Hari ini ada invest kamu nanya. Atau hendak mendaun di dangri kopi kopi temu daun di mana jenis ini ni? Alah kadia sese. To, orang ada orang apa hatra mana ya sese? Ar orang apa hatra le cerak na ar le mal tar le madar ya sese. To ni alpe ar mendaun di dangri ntar kau tingkan ar ntar le marah ya leh. Marah kat temu daun leh. Dekha apa ya sese? To cello video ni last ni alpe. Ar channel tu otio sese subscribe tuan pe. Atik ya? Cello last ni video. Kira kok? Ia jenuh orang dangri ya, dangri ya. Lagar kok? Dah lari sih, cer. Abi entah tu pakai apa? Dah lari sih antara. Udah dah lari macam mana? Bohong atau bohong lagi macam ni? Jur semai sebal tau kan? Bal tau kan? Makan ni cuma apa kan ni? Makan juga apa bangun dia? Mak juga kabar makan ni. Dorong orang, dalam. Mak, dalam entar, orang kudu Amson. Mak, mana? Oh, kuih lawak ni. Eh? Alatnya kau yang parah malah. Dang rejil jam santal leh log. Parah malah. Abi anu tak abi. Lihat orang ni. Abi. Orang yang ada naik. Antar antar abi. Gudi. Ada senar ada. Wah. Jo, dah tu jo. Ayam sini je. Bro kata kau matang marak dia le, ada kodrai, ni nama kan apa? Bro nyari kan apa? Intrai. Hui, bro le mahat dia tengah tu hina tengah utuh tu, bro pihak hotel le pakai dawak dia, mal tak thikai kan apa cili kanai? Bro nyari apa? Nonter dah kan? Nalar tar eh? Bro le pakai dawak dia tengah tu. Tengah utara tiada cekah juga, ada. Ia bonjam berapa kuat? Tiga, tiga puluh enam ayah. Ada tiga puluh jam hujan ini cekah bujuk ay. Ini kenapa? Ya kata ko, video ni apa enjoy pe? Jangan terlalu marah video ni apa like, komen pe, jangan subscribe tuan pe. Tiga, cello. Tengah video tu, noda ke? Mungkin apa? Bye bye, tata.